Yang kira mata kosong kosong naik. Dah bermula. Tengok siapa yang champion. Tengok siapa yang champion. Antara Mubin. Player ready. Tim Mubin. Kosong dengan satu. Tim Ib. Mubin menganjur. Menganjur boleh main. Player ready. Satu sama. Tukar sepak. Player ready. Dua. Satu. Tukar sepak. Satu. Tiga. Empat, satu. Satu, lima. Lima, dua. Dua, enam. Buka sepak. Tujuh, dua. Tiga, tujuh. Buka sepak. Tujuh, empat. Empat, lapan. Bola keluar. 9, 4. Luka sepak. 4, 10. Luka sepak. 10, 5. Luka sepak. Player ready. 6. 10.
Bola keluar. Buka sepak. 10. 7. Lapan, sepuluh. Bola keluar. Buka sepak. 11. 8. Buka sepak. 9. 11. Buka sepak. Ready, ready. 11. 10. Buka sepak. Ready, ready. 10. 12. Buka sepak. 12. 11. Sebelas, 13. Bola dalam. Luka sepak. 14. Mata akhir. 11. Empat belas, mata akhir 13. Game. Apa? Luka.